saya lihat eh, Hadi Awang Dampas PAS ni dia sengaja cuba melagak lagakan mahkamah syariah dan mahkamah sivil supaya wujudnya apa ketegangan dan cuba menakut-nakutkan orang Melayu Ketika dia berada dalam puncak kuasa eh, termasuklah masa dia menjadi duta besar gaji buta. Pada ketika itu kita tak pernah pun nampak idea bernas daripada otak dia ni untuk menyelesaikan masalah Uh, Pertindihan uh, Contradiction uh, Di antara Undang-undang uh, di peringkat negeri Dengan undang-undang federal Ataupun Perlembagaan Persekutuan hmm. eh? uh, Tapi nasib baik Kerana walaupun Kita tak expect otak dia ni Boleh berfungsi dengan baik Kurang-kurang bekas usaha politik dia boleh berfikir Ya hmm bekas politik uh, bekas tisu politik dia Dr. Samsuri Menteri Besar Tengganu mengakui eh, secara tak langsung dia mengakui dan dia kata selepas ini Tengganu akan kaji semula undang-undang yang uh, bab kata orang tu uh, ada bercanggah diharapkan. dengan apa yang dilaksanakan di peringkat persekutuan hmm. dan dia akan cuba selaraskan hmm. ha, ni kalau hmm. kalau apa ni orang boleh berfikir ha, senang sikit Okey. Okey, uh, Sultan Selangor yeah. mentahkan yeah. supaya kita hormat Keputusan Mahkamah, Persekutuan Tapi saya masih lagi melihat juak-juak pas ni memainkan naratif. Tak habis. Ha. Hmm, tak habis lagi. Itu sebab saya menyerulah kepada semua ahli-ahli politik kan. dengarlah Tita kebawah duli Tuanku Sultan Selangor tu. hentikanlah daripada memain uh, politik sempit eh politik kebencian politik adu domba eh memainkan isu 3R kan Cukuplah sekarang ni saya saya kagumlah walaupun peringkat awal saya tengok dia ni rancak nak menumbangkan kerajaan tetapi baru-baru ni Perikatan Nasional sudah mengumumkan mereka akan buat kabinet shadow. Uh, shadow cabinet So bila dia dah buat shadow cabinet maknanya dia dah mengakui bahawa kerajaan tidak akan bertukar. Kan? Dan dia baru nak move on. Baru nak uh, bab kata orang tu mengakui bahawa mereka tidak boleh tumbangkan kerajaan hari ini dan hari ini mereka sudah mula uh, menyedari bahawa mereka perlu membuat semak dan imbang, memainkan peranan sebagai pembangkang. Jadi memang tepatlah eh, tindakan yang dibuat oleh Perikatan Nasional Mereka melantik uh, uh, Shadow Cabinet ataupun Kabinet Bayangan Untuk memantau setiap orang menteri uh, Setiap pemimpin mereka, setiap ahli parlimen mereka Akan memantau kementerian-kementerian uh, Dan akhirnya apa ni membolehkan proses semak imbang tu bermula. Patutnya setahun lebih yang lalu mereka dah buat ni. tapi tak apalah, it's better late than never. Silakan. Okey Tok, uh, soalan pertama kita hari ni Tok eh. Hmm. Saya petik kenyataan uh, Hadi Awang hmm. yang mengatakan atau mendakwa akal yeah. hakim dipengaruhi oleh penjadah. Ya. Yeah. Hadi Awang menjawab mengatakan bahawa akal hakim dipengaruhi penjajah berkenaan isu ni ilmu uh, ni ber berhubung dengan Dengan Bak kata orang tu Undang-undang yang kononnya Undang-undang penjajah lah eh? Saya nak beritahu dengan Haji Adi eh? Pergi kat kedai Mana-mana kedai yang ada jual cermin tu Cermin diri dia sendiri eh? Dia adalah salah satu produk penjajah Kenapa saya kata dia salah satu produk penjajah? Parti Islam ni adalah sebuah parti yang hipokrit tuan-tuan eh, Dia bicara soal nak mengangkat Al-Quran dan Sunnah Tetapi pada hakikat dan realiti dia Parti PAS itu pun ditubuhkan Berdasarkan undang-undang yang ditinggalkan oleh penjajah eh, Dia bukan menggunakan Al-Quran dan Sunnah Dia ada perlembagaan parti dia sendiri dia hari ini pun menjunjung perlembagaan negara. Dia menjadi ahli parlimen pun menggunakan apa yang ditinggalkan oleh penjajah. Eh? Dan dia terlibat dalam soal pelantikan Perdana Menteri. Eh? Baik pelantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin, begitu juga dengan pelantikan Ismail Sabri. Beliau terlibat itu adalah juga sebahagian daripada peninggalan penjajah. Kalau dia tak boleh terima hakikat bahawa Malaysia ini kita mengamalkan undang-undang yang ditinggalkan oleh penjajah, maka PAS ada pilihan untuk tidak mengikuti apa yang bukan datang daripada Islam, apa yang ditinggalkan oleh penjajah, dia boleh boykot pilihan raya. Ada tuan-tuan dengar PAS boykot pilihan raya? Kerana Malaysia tidak mengamalkan... Sistem pentadbiran Islam... Ada? Tak ada tuan-tuan... Ha? Jadi macam mana dia nak kata hakim ni... Yang kita tahu... Dia mengambil... Undang-undang... Uh, yang memang pun berasal daripada... Uh, British Law... Eh? Ataupun Undang-Undang... Penjajah... Tiba-tiba dia komplain hakim... Uh, berminda ataupun berotak penjajah Sedangkan dia hakikat dan realiti dia Dia juga mengamalkan apa yang ditinggalkan oleh penjajah Ini uh, belum lagi saya komen tentang sistem pemilihan PAS Sistem pemilihan PAS pun tidak islamik tuan-tuan Kalau nak dikira dari segi islamik ni Lebih islamik sistem pemilihan parti amanah Lebih islamik sistem pemilihan DAP Daripada sistem pemilihan Uh, pas kalau ikut cara Islam kita nak pilih khalifah ni khalifah ni dipilih menggunakan apa ni uh, apa dia panggil eh majlis bukan ah uh, dia mula menggunakan, uh, menggunakan konsep syura eh uh, macam DAP dia mula-mula dia pilih central working committee dia pilih ahli jabatan kuasa pusat uh, bila dah ada ahli jabatan kuasa pusat dah ada council tu Barulah mereka berbincang, bermesyuarah, mereka pilih seorang ketua secara syuruh. Macam macam amanah buat. Eh? Mereka pilih presiden, dia pilih Datuk Seri Muhammad Sabu se secara syuruh. Eh? Dipilih oleh uh, apa ni komiti uh, di peringkat pusat. Uh, tapi presiden PAS dipilih menggunakan sistem demokrasi eh, Dipilih oleh para perwakilan Dia pilih menggunakan Kaedah penjajah <laughs> So sebelum Bercakap tu Haji Hadi cubalah Pakai otak sikit lah eh. Kalau kamu ambil uh, Dia selalu guna saya guna balik ayat dia eh? Kalau kamu ambil Islam suku, politik suku eh. Uh, janganlah cakap orang lain tu uh, mengambil apa ni menggunakan otak penjajah dan sebagainya. Pada hakikat dan realitinya, kalau kamu cermin diri kamu sendiri, kamu akan tahu bahawa kamulah salah seorang daripada produk penjajah. Okey. Begitu. Okay, ha. uh, kalau kita lihat kan, uh, kenyataan Hadi Awang ni seolah-olah dia tak percaya pada perlembagaan Persekutuan sedangkan dia dah angkat sumpah sebagai uh, Itu sebab yang... Hakikat dan realiti dia Haji Hadi ni seorang yang cukup hipokrit. Eh, takkan dia tak tahu bahawa dia masuk bertanding pilihan raya tu pun menunjukkan dia mengiktiraf sistem yang ditinggalkan oleh penjajah. Eh, kalau dia tidak iktiraf, maka PAS boleh boykot pilihan raya. Kalau dia tak nak eh, sistem penjajah ni. Eh, dan bila dia ada kuasa berada dalam kerajaan, kenapa tak tukar sistem perundangan kita? Tukarlah. Eh? Ini bukan setakat tak tukar. Dulu yang dia laung-laungkan nak laksanakan hudud. Tak ada. Ha? Dah jadi hudat lah. <laughs> ha. Dulu nak laksanakan RUU 355. Ada dia buat RUU 355? Tak ada. Dah jadi REE for Nusi. Ha. Yang itu yang jadi. So tak payah duduk sembang lah. Okay. Tapi tu boleh boleh ha. dia ambil tindakan di atas kenyataan dia ni? Kalau kenyataan dia itu jelas menghasut orang menolak sistem demokrasi Malaysia, ni? Dia Jadi boleh didakwa dia dibawa. di bawah Akta Hasutan. Hmm. Kan? Sebab aa, dia punya tindakan itu boleh menyebabkan orang menolak sistem pemerintahan yang ada di Malaysia ini, eh. Amalan demokrasi yang ada di Malaysia. So dia menjejaskan amalan demokrasi. Okey? Begitu okay, eh.